Saya nak beritahu, rakyat Malaysia, kami di Parlimen Arau, Parlimen Petangah, Peramsak ni, kami ahli-ahli Parlimen tak dapat peruntukan apalah. Demikian juga 74 ahli-ahli Parlimen daripada PN, tak dapat apalah. Padahal saya nak beritahu, kami bertanding pilihan raya. Kami menang. Kami bukan menuntut duit siapa-siapa. Ini adalah duit kerajaan yang mana kerajaan tak lulus dalam bajet. Bila bajet dah lulus, bukan dia sebut dalam bajet ni, duit ni untuk ahli parlimen PH. Tak ada. Bajet ni ialah orang sebut ahli parlimen untuk semua. Tapi tak apalah, tak bagi pun tak apa. Kita akan berdoa kepada Allah Subhanahu Wataala supaya terus bagi rezeki kepada kita untuk terus buat kebajikan kepada rakyat. Kepada rakyat semua, saya mohon maaf kalau punya terkasar bahasa dan kepada semua pihak. Dan saya mohon maaf kalau terkasar bahasa dan keterlaluan cara. InsyaAllah, berdoa bersungguh-sungguh kepada Allah. Semua dimurah rezeki, dipanjang umur dan sentiasa berada dalam keadaan selamat di dunia dan juga di akhirat.